Masih tahu jadi dulu masih short phone message kita tahu jadi ni. Do han benda koi eno je short phone je kira jangan campur nampak ising kira hai je lah ye. Ising hai leka. Koi tu iba short phone je kira absen je. Short phone kemai tu hab mete ni leka. Na short phone je kira yara kadis kira mun ba kanbi kita bni. Mai pe ini nak kira mun bana mua je bni itu na. Kerumun bermet, kami lo, juga, kerumun ber, aku dengar ni orang lo, mari kumpa, mang, ah, mangga, kerja apa ni macam lagi, telefon, telefon ni, lewat ni nak, telefon je, juga, telefon je ker, samtok biru, faham tak, samtok tu nasiab bersih, mahip matai ker. Kalau mau kolom bayar ke sih, samtok biru, ni juga pasalnya sih, ni lokot biru, sih lokot biru, sih sih, tiang lokot biru ni, ni juga masih mahir sih, sih mahir sih, kah kanda, hidup biru ni, sana, akang mau hidup juga, kalau nung sana, dung, kengjaga ni kau sih cuma dia, ni juga. Cepun, saya nak meter ni, hafter ni. Si mak kerkal le, si cuma di, si cuma PL ya dua, si loy atau gigi PL, tapi cuma, pepe je, mekai bahu lagi. Aduh, mekai bahu yar eh, han bodoh, aduh mekai bahu yar sih. Cepun, mekai je lagi ko. Yar kerja sih je, mekai macam tu, pasal nak siang, macam pak muka yar sih je, pasal nak siang, aduh mekai bahu betul. Ini cah apa dah? Hei, orang orang tengok apa? Contoh ni. Saya kerjakan bah, kerjakan bah. Cepat pun mahu lagi betul. Duduk ni. Masih mungkin orang itu. Amir baca apa ini? Orang itu masih tang suri kumpul macam suara ke di orang ini. Masih kau tunggu antam jaga. Jenuh aja dulu, juga. Tapi lu memang kaya biru. Yo si, kau ini cepat si, pasalnya, soalnya, ni kaya biru ni. Kau ini wakhan dah jazeri, hebo. Kau ini memang kaya biru jazeri, pasalnya, soalnya, muka-muka kau tak jazeri, hebo kandu dah. Lagi, si ini, ini sugar, ini je. 长么子样啊？是个长几个样那个？让合适人。嘿嘿嘿嘿！今年我不呢，今年我是去了合适人，伢嘞是个有地伢嘞个，合适人。这样啊不是？这样子嘛，我们去问他来呢。你到不呢？喂，你是今年我不合适个，干那可以摆这里不是？ Sini angang bni, sini angang bni, sini iba patra jigi matungi nak kira, cam orang jiga mana nak kira hujan biru ni, hujan jero kiko. Sini je, koi saya pernah ngam jero mandu coba coba ni cum, coba coba jero kah hapjer eh, siap kira kau kanda. Kali kacau lekwa, awal kan dah, si je sini kacau lekwa ni lah, sini yang ngang kacau, sing, kau mian betul kau kita nongai nabi sing yang ambil dah, sing kita ngapce, yang ambil dah, kita, ya jere, jangan mesti deh yang kacau lekwa, aduh duga, kau lagi buat posting aji, pasal tu kahir lekwa, pasal mahmud tanah ni kahir biru aji, lekwa aji, pasal mana tu kahir biru ni. Kemudian tu kaya biru ni, cuma nak kena sumber jin ni cuit bete, jauh tu biar bete. Yang lagi kuat ni tu, ni kaya bete tu kaya biru ni sih. Pasalnya ni kaya biru ni. Duga, macam ni. Cakap ya, begini timing tu lah cerita.
이거기 비디오 시부 빠미르거디 여기 채널 시부 라이크도 비유 Subscribe도 비유 근데 Subscribe도 하고 무통다 벨 버튼 넘비 까부기노 그리고 뭐 비디오 시 빠미르거 쇼 Dislike도 보다 게임 때 가입을 해지대 하이나 해지리